Fruit names. Nama-nama buah. Apple. Apple. Apel. Mango. Mango. Mangga. Banana. Banana. Pisang. Orange. Orange. Jeruk. Grapes. Grapes. Anggur. Papaya. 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 Stroberi. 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 Ceri. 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 Watermelon. Watermelon. Semangka. Pear. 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 Melon. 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 Avocado. Avocado. Alpukat. Lychee. Lychee. Leci. Lemon. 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 Kiwi. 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 Pineapple. Pineapple. Nanas. Coconut. Coconut. Kelapa. Blueberry. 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 Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe.